Jika Quran dijadikan satu juzuk, wajib kena ada wuduk tak untuk membacanya? Baca Quran tak wajib wuduk. Sunat aja wuduk. Pegang Quran wajib wuduk. Empat mazhab. Sang lagi. Ha, kalau tak pegang, baca saja. Sunat ada wuduk. Tak ada wuduk, boleh baca. Yang tak boleh baca, ialah yang hadas besar. Ha, wuduk tak ada, hadas kecil. Okey? Boleh baca, tidak pegang. Nampak? Soalan seterusnya.